Seorang pejabat awam dan dua pelajar institusi pengajian tinggi antara 12 yang diberkas dalam serbuan terhadap sindiket pengedaran air ketum dan ubat batuk di ibu negara kemarin. Hasil operasi lebih 280 liter air ketum, 8 kilogram daun ketum dan lebih 5 liter ubat batuk dirampas. Menurut Ketua Polis Daerah Wang Semaju, Superintenden Rajab Ahad Ismail, semua suspek yang ditahan berusia antara 19 hingga 45 tahun. Ujian saringan air kencing terhadap kesemua suspek didapati negatif dadah. Kes disiasat mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Akta Racun 1952. Kita dah ada risikan siapa yang menjual ubat batuk secara pukal ni, secara banyak ni, dan kita akan laksanakan tindakan-tindakan di bawah langkah-langkah pencegahan khas. Sebab ini rasanya kalau kita hanya bergantung dengan akta racun, kegiatan ini tidak akan berakhir. Dia tidak terserik sebab permintaan terhadap air ketum ini tinggi. Sepanjang tahun lepas, 12 serbuan dilakukan di IPD Wang Semaju dengan 37 suspek termasuk seorang wanita ditahan berkaitan kesalahan seumpamanya.